Hai, Assalamualaikum. Saya Cikgu Muda Akasha. Hari ini saya nak share macam mana cara nak guna stiletto. Bukan kasut. Stiletto ni tukang jahit punya. Tukang jahit je ada stiletto. Okay, kat mana nak dapatkan stiletto ni? Kat jarum terbang ada. Macam mana nak guna ni? Kat jarum terbang pun ada. Okay, macam mana nak tengok? Subscribe jarumterbang.com ataupun klik je link kat video ni. Dan kita jumpa kat sana. Bye, Assalamualaikum.